آتي سيدنا مولانا محمد والشرف والدرجة العلى وبعث مقام. الحمد لله القائل يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلكم يذكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan digolongkan dalam kalangan hamba-hambanya yang beroleh kejayaan dunia dan akhirat. Hayatilah khutbah pada hari ini yang bertajuk berhiaslah kerana Allah, jangan diundang kemurkaannya Allah. Muslimin yang berbahagia, timbul persoalan, beku atau jumudkah Islam sehingga hendak berhias pun tidak boleh? Jawabnya, tidak salah untuk berhias kerana Allah itu maha indah dan Allah sukakan keindahan. Ayat ke-26 dari surah Al-A'raf telah dibacakan di awal tadi, yang diterjemahkan dalam bahasa Melayunya berbunyi, wahai anak Adam, sesungguhnya kami telah menurunkan kepada kamu pakaian untuk menutupi aurahmu dan pakaian indah untuk perhiasan, dan pakaian yang disandarkan pada takwa itulah yang paling baik. Demikian itu adalah limpah kurnia daripada Allah. Mudah-mudahan kalian mengingatinya. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 27, Ya bani Adam la yaftinannakumul syaitanu kama akhraja abawaikum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum inna ja'alna asyayatina awliya'a lilladzina la yu'minun. Wahai anak-anak Adam, janganlah kamu diperdayakan oleh syaitan sebagaimana ia telah mengeluarkan kedua ibu bapa kamu daripada syurga, sambil dia menyebabkan terluncuklah pakaian mereka berdua untuk memperlihatkan kepada mereka aurah yang sebelum itu tertutup. Sesungguhnya syaitan dan kaumnya melihat kamu dengan keadaan yang kamu tidak dapat melihat mereka. Sesungguhnya kami telah menjadikan syaitan-syaitan itu teman rapat bagi orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Kalau kita perhatikan pakaian kaum muslimat di sekeliling kita, adakah ia menepati ciri-ciri yang dikehendaki? Iaitu yang pertama, menutup seluruh badan kecuali muka dan tapak tangan, yang ini dua pergelangan tangan. Tidak nipis dan tidak jarang, tidak ketat dan menampakkan bentuk tubuh, tidak menyerupai kaum lelaki, tidak menyerupai pakaian dan perhiasan orang kafir. Dalam masa yang sama, kaum lelaki muslim juga wajib menjaga syariat berpakaian dan berhias sesuai dengan syariat Islam dan tidak melampaui batas. Namun realitinya kini masih ramai yang menyalahi syariat berpakaian dan berhias ini. Sebagai contoh, ramai wanita Islam yang bertudung tetapi bajunya ketat dan nipis sehingga menampakkan bentuk badan. Ramai yang bertudung tetapi tidak menutup dadanya. Hal ini adalah bertentangan dengan suruhan Allah dalam surah An-Nur ayat 31 yang diterjemahkan, dan katakanlah kepada perempuan-perempuan yang beriman supaya menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram
dan memelihara kehormatan mereka, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya, dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka melainkan kepada suami mereka, atau bapa mereka, atau bapa mertua mereka, atau anak-anak mereka, atau anak-anak tiri mereka, atau saudara-saudara mereka, atau anak bagi saudara-saudara mereka yang lelaki, atau anak bagi saudara-saudara mereka yang perempuan, atau perempuan-perempuan Islam, atau hamba-hamba mereka, atau orang gaji dari orang lelaki yang tua dan tidak berkeinginan kepada perempuan, atau kanak-kanak yang belum mengerti lagi tentang aurah perempuan. Dan janganlah mereka menghentakkan kaki untuk diketahui orang akan apa yang tersembunyi dari perhiasan mereka. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kamu berjaya. Muslimin yang berbahagia, perempuan beriman adalah mereka yang melabuhkan tudung ke dadanya. Tetapi hari ini ramai yang bertudung, namun sayang tudungnya terlalu nipis sehingga menampakkan rambut, dan perhiasannya pula terlalu banyak sehingga menarik perhatian orang lain, yang tentunya membuka ruang fitnah dan dosa seluah-luahnya. Berhias secara keterlaluan dengan tidak mematuhi syariat Allah sering dilakukan dengan menganggap bahawa, pertama, kesalahan berhias adalah dosa kecil sahaja. Kebanyakan golongan wanita yang menganggap seperti ini hanya mengenal zahir kehidupan dunia sahaja, dan mereka terlupa akan kehidupan abadi di akhirat kelak. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum fil akhirati minal khasirin. Mereka itu hanya tahu mengenai zahir-zahir daripada dunia, padahal mereka itu di hari akhirat kelak termasuk di kalangan mereka yang rugi. Maka yang demikian, mereka melihat dosa besar sebagai dosa kecil, dan kebajikan yang dilakukannya dapat melenyapkan dosa-dosa kecil mereka. Ditambah pula Allah Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Mereka menggunakan dalil nakli dalam surah Al-Furqan ayat 70 yang diterjemahkan dalam bahasa Melayunya juga, kecuali orang yang bertaubat dan beriman serta mengerjakan amal baik, maka orang itu Allah akan menggantikan pada tempat kejahatan mereka dengan kebaikan, dan adalah sesungguhnya bahawa Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Tetapi mereka perlu ingat bahawa dosa kecil tidak dilakukan secara berterusan. Jika dilakukan secara berterusan akan menjadi dosa besar. Bahkan kata pepatah, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Kedua, berhias lambang kemodenan, yaitu up to date. Pasti ramai wanita yang bertudung labuh pernah melalui pengalaman diejek oleh kawan-kawan kerana dianggap tidak moden atau kuluk. Ada yang memanggil mokcik, ustazah, dan lain-lain gelaran yang membuatkan terasa malu dan rendah diri apabila membawa imej yang tidak selari dengan tuntutan fashion moden masa kini. Renunglah kata-kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu yang bermaksud, seorang mukmin melihat dosanya seperti bukit di atas kepalanya yang dibimbangi akan jatuh ke atasnya. Manakala orang munafik melihat dosa seperti lalat yang hinggap di hidungnya, maka dihalaunya lalat itu. Riwayat Al-Bukhari. Tanyalah iman kita sama ada untuk menjadi munafik atau mukmin sebagai mafhum daripada asar tersebut. Hadirin sekalian, pahit untuk ditelan, namun itulah hakikatnya kini. Terlalu sedikit wanita yang benar-benar berpakaian menutup aurah dan berhias menurut kehendak syariat. Ini kerana mereka lebih suka berhias mengikut tren dan hawa nafsu mereka. Mereka memandang rendah dan memperlekehkan muslimah sejati yang mereka anggap sebagai kono dan mundur. Namun suatu hari nanti mereka pula akan ditertawakan kerana tidak mematuhi syariat Allah, sebagaimana janji Allah yang dinyatakan dalam surah Al-Mutaffifin ayat 29-34 yang diterjemahkan dalam bahasa Melayunya. Sesungguhnya orang yang derhaka, mereka selalu mentertawakan orang beriman, dan apabila orang beriman lalu dekat mereka, mereka mengerling dan mencemuhnya. Maka pada hari ini, yakni hari akhirat, orang beriman pula mentertawakan orang yang derhaka itu. Wahai kaum muslimin yang dikasihi sekalian, beritahulah dan bimbinglah kaum wanita dalam kalangan ahli keluarga kita,
supaya bersabar dan tidak bersedih, kerana Allah Ta'ala telah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 139 yang diterjemahkan dalam bahasa Melayunya, janganlah kamu berasa hina dan jangan pula kamu berasa sedih hati, padahal kamu orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu orang yang beriman. Amatlah membimbangkan kita bila mana menjadi kesukaan sesetengah wanita Islam pada hari ini mendedahkan aurat dan perhiasan mereka sebagai tatapan umum melalui Facebook, Instagram, TikTok, YouTube dan sebagainya untuk melariskan jualan. Malah menganggap pula orang ramai, mengajak pula orang ramai bersyubhat dan dalam kemungkaran itu dengan mengharapkan pula like, share dan subscribe dari yang menonton dan yang menyaksikannya. Justru jagalah segala syariat Allah, peliharalah diri dan seluruh ahli keluarga kita agar mentaati segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Memelihara syariat berpakaian dan berhias juga merupakan satu perintah Allah yang wajib dilaksanakan oleh setiap umat Islam bagi mencari keredaan dan menghindari kemungkarannya. Hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man labisa thawba syuhratin fid dunya, albasahullahu thawba madzallatin yaumal qiyamati." Sesiapa yang mengenakan pakaian yang dipamer, yakni melebihi batasan di dunia, maka Allah akan mengenakan pakaian kehinaan kepadanya pada hari kiamat. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Daud wa Ibnu Majah. Wahai kaum muslimin sekalian, hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, ketahuilah setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian bertanggungjawab atas orang yang dipimpinnya. Seorang pemimpin yang memimpin rakyat akan bertanggungjawab atas rakyatnya. Seorang lelaki adalah pemimpin atas keluarganya dan dia bertanggungjawab atas mereka semua. Seorang wanita juga pemimpin atas rumah suaminya dan anak-anaknya, dan dia bertanggungjawab atas semua mereka itu. Seorang hamba adalah pemimpin atas harta tuannya dan dia bertanggungjawab atas harta tersebut. Setiap kalian adalah pemimpin dan akan bertanggungjawab atas kepimpinannya. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Seorang suami wajib memastikan isteri berpakaian dan berhias mengikut syariat Allah. Begitu juga halnya seorang ayah wajib memastikan anak-anaknya juga mematuhi syariat dalam berpakaian dan berhias. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita menghayati pengajaran untuk menjadikan pedoman. Antaranya adalah seperti berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah memastikan diri dan seluruh ahli keluarga mematuhi batasan syariat di dalam berhias dan berpakaian. Yang kedua, umat Islam hendaklah mempunyai jati diri yang kuat dalam memelihara agama, terutama sekali dalam berpakaian dengan tidak dipengaruhi oleh anasir luar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan-bahan bakarannya ialah manusia dan batu-batu berhala. Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang keras, kasar layanannya. Mereka tidak menderhaka kepada Allah dalam segala yang diperintah oleh Allah kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkan oleh Allah. Surah Al-Tahrim ayat yang ke-6. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antal amri. Allahumma antal amri. Allahumma antal amri. Akhtim bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin
ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi khatib ingin mengingatkan supaya sama-sama kita senantiasa bertakwa kepada Allah dengan mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama, kita terus berdoa agar seluruh negara kita senantiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa. Berdisiplin dengan senantiasa mematuhi SOP dan ambillah pengajaran atas apa yang berlaku. Berhati-hati dan beringatlah selalu, walau kita diberi kebebasan untuk bergerak, ini kerana negara masih memerangi wabak COVID-19 ini demi keselamatan diri kita serta masyarakat keseluruhannya. Dan kita amat-amat berharap supaya pihak autoriti agama secepatnya mengkaji kembali SOP yang dikenakan kepada surau dan masjid, terutama sembahyang dalam keadaan seperti ini, yaitu sembahyang dalam keadaan berjarak. Sampai bilakah kita ingin sembahyang dalam keadaan berjarak seperti ini, sedangkan orang menonton permainan bola di stadium tidak ada jarak? Mereka yang mandi di Sunway Legun tidak ada jaraknya. Kenapa? Kerana adakah di sana tidak ada COVID, tetapi di surau dan masjid adanya COVID? Maka kita amat berharap pihak alim ulama di dalam autoriti agama, mereka segera bermusyawarah, bermuzakarah, mengkaji dan memberi pandangan serta keputusan yang secepatnya kepada kita umat Islam agar kembali beribadat seperti sedia kala. Bagi yang terkesan dengan wabak ini, janganlah mengambil jalan mudah dengan memudarat dan menyakiti diri sendiri. Kita mestilah berjiwa besar, sabar dan kuat mental serta fizikal berasaskan keimanan yang mantap. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana perintah Allah dalam firman-Nya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima." Mari sama-sama kita berselawat mengikut bagaimana bacaan yang dibacakan oleh khatib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sayyidil mursalin wardallahumma an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi'aini inayatikar rabbaniyah wa bihifzi wiqayatikas samadaniyah jalalata malikinal mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj ibnil marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma adimil auna wal hidayata wat taufiq was-sihhata was-salamata mink liwaliyi ahdi Selangor Tengku Amir Shah ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini lil muwazzafina war ra'iyyati wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah mengurniakan rahmat
dan keberkatan kepada negara ini, negeri ini yang terus bersejahtera dan maju, serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hambamu yang senantiasa meninggikan kalimah dan agamamu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan yang suka mencela, mencaci dan menghina agamamu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan sembahyang fardu 5 waktu secara berjamaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor Tijari kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan YIDE, dan khususnya kepada mereka yang bersedekah dan berinfak kepada surau yang kita hadiri pada pagi ini, pada tengah hari ini. Allahumma ya dafi'al bala, idfa' anna hadzal waba'a wal bala'a wal marada wasyada'id wal mihan bilutfika ya latif, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.